Eh bodoh mau dah bom ni. Eh, lol. Siapa tembak dia memang terbe. Eh. No. Bodohlah. Tersangkut dul dekat situ, tersangkut. Surprise, motherfucker! Hey. Helicopter! Helicopter! What the fuck? Aku kena langgar gaji aku sendiri. Lol. Shit. Oh! Waduh! Dua kali dah kena. Ah, surprise, motherfucker! Hello. Kai, tolong aku. Mana kau? Mana kau? Kau tengok eh, aku punya gun. Aku premium. Aku premium. Oh, hello. Bodoh. At this moment he knew he fucked.
ada dorang, ada dorang. Sniper. Hey, aku terbang. Enemy bomb. Oh, itu yang kau.